أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، حبيبنا شفيعنا مولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا ورسولا. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا مولانا محمد. طب القلوب ودوائها وعافية أبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Apa kabar jemaah salat subuh? Sehat semuanya? Baik, bertemu kita kembali. Sebenarnya gantikan Ustadz Sobirin sebenarnya. Maka tema kita yang kita pilih tema yang spesial sedikit, berbahas tentang zakat. Berbahas tentang zakat. Jadi ramai yang belum tahu kan tentang zakat. Yang dia tahu cuma zakat fitri. Walhal ada lagi zakat yang lain disebut zakat mal. Maka kita akan bahas semua berkaitan dengan zakat. Siap untuk dengar? Siap untuk dengar? Maka kita hari ini akan bahas tentang mukadimah zakat dan juga tentang orang-orang yang harus ataupun yang layak menerima zakat. Itu pembahasan pertama kita. Baik, kita mulakan langsung. Baik, dalam agama itu ada istilah. Adanya namanya infak, adanya namanya sedekah, ada namanya zakat, betul? Ada namanya wakaf, betul? Baik, sama atau berbeza? Sama atau berbeda? Apa yang bedanya? Infak. Nah, infak, sedekah ataupun istilah ini kan disingkatkan apa dia tak? Zis, zakat, infak, sedekah. Kan kalimatnya itu sangat-sangat kita sering dengar di telinga kita, betul? Sama atau berbeza? Baik, dengar baik. Hari ini kita akan tahu antara perbedaan kalimat-kalimat ini. Baik, yang pertama kita ambil kalimat infak. Infak. Infak itu adalah kata umum. Kata umum yang paling dasar dalam istilah semua ini. Maka yang pertama sekali infak. Ma makna infak? Apa yang dimaksudkan dengan infak? Jadi infak itu kalau kita buka Al-Quran ada pelbagai macam makna. Ada berbagai macam makna. Ketika Allah menyebutkan tentang infak, nah bisa diartikan sebagai membelanjakan, membelanjakan harta ataupun mengeluarkan harta. Faham dong? Jadi antum boleh buka surah Al-Anfal. Kita lihat contoh kata ya. Surah Al-Anfal ayat yang ke-63. Surah Al-Anfal surah ke-8 ayat yang ke-63. 63. Apa kata Allah di situ? Wa allafa baina qulubihim law anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta baina qulubihim. Dan dia yang mempersatukan hati mereka yang beriman. Walaupun kamu kan kalimat anfaqta tu menginfakkan semua kekayaan yang berada di bumi, nescaya kamu tidak dapat mempersatukan hati mereka. Jadi Allah gunakan kalimat infak. Jadi infak tu boleh kita maknai yang pertama tadi membelanjakan atau mengeluarkan harta. Baik, infak juga bermaksud boleh kita ambil yang kita beri kepada isteri kita. Apa disebutnya yang beri kepada isteri kita? Yes, nafkah. Nafkah juga disebut sebagai infak. Contoh ayatnya surah An-Nisa
Surah An-Nisa ayat yang ke-34. An-Nisa ayat 34, kan? Saya sambung kalimatnya, wa bima anfaqu min amwalihim. Kan? Dari awal ya, laki-laki itu pelindung kepada perempuan isteri. Kerana itu Allah telah melebihkan sebahagian mereka atas sebahagian yang lain. Dan kerana laki-laki yang memberikan nafkah dari hartanya. Tapi kalau kita buka ayat yang apa kata Allah situ, wa bima anfaqu, kalimat infak. Faham dong? Jadi infak juga bermakna memberi nafkah. Infak juga membawa makna mengeluarkan zakat. Mengeluarkan zakat. Contoh ayatnya surah Al-Baqarah 267. 267 surah Al-Baqarah. Saya bacakan ayatnya. Ya ayyuhallazina amanu anfiqu min thayyibati ma kasabtum. Wahai orang-orang beriman, infakkanlah sebahagian dari hasil usahamu yang baik, kan? Dan sebahagian dari apa yang kamu keluarkan. Nah, kalimat infak. Jadi infak itu ayat dasar, dasar. Ingat tuh, infak kata umum. Nah, daripada infak ini boleh di jalan Allah, infak juga boleh di jalan syaitan. Boleh faham? Apa kata infak tadi? Infak mengeluarkan harta. Jadi mengeluarkan harta boleh di jalan kebaikan, yakni disebut fi sabilillah. Infak fi sabilillah, di jalan yang baik. Sedekah, beri anak yatim. Infak juga boleh di jalan syaitan. Boleh di jalan syaitan. Saya berinfak, saya nak bangun rumah maksiat, contoh. Betul tak kalimatnya? Kalimatnya mungkin kita dah biasa, tapi infak itu maksudnya mengeluarkan hartanya. Nah, saya beri infak untuk korupsi. Nah. Sama juga kalimat infak bisa di jalan syaitan. Tapi yang kita nak fokus infak di jalan Allah, yakni fi sabilillah. Jadi infak yang di jalan Allah fi sabilillah bermaksud sedekah. Boleh faham? Saya tak ada ni papan tulis. Kalau ada saya boleh tunjukkan diagramnya. Ingat ya? Infak di bawahnya di jalan Allah, di jalan syaitan. Baik, kita fokus ke jalan Allah, maka infak itu jadi lebih terperinci, lebih spesifik. Kalimat sedekah. Kalimat sedekah. Faham dong? Jadi sedekah itu ada yang wajib, ada yang sunnah. Apa sedekah yang wajib? Yes. 3. Zakat, nazar, kafarah. Apa dia? Zakat yang kita keluarkan, zakat mal, zakat harta, terus zakat fitri, kan? Terus nazar. Apa itu nazar? Perjanjian, ya. Ya Allah, kalau kau kabulkan hajat aku ini, aku akan beri fakir miskin 10 orang fakir miskin makan. Itu nazar. Kalau dipenuhi oleh Allah, maka wajib bayar. Wajib bayar. Ataupun kafarah. Apa itu kafarah? Denda. Kena tilang. Kalau kita buat perkara yang mendatangkan hukuman, contoh berjima di siang hari Ramadan, maka dendanya berpuasa 2 bulan berturut-turut. Tak mampu beri sedekah fakir miskin 60 orang. Itu wajib. Sedekah yang wajib. Ada juga sedekah yang sunnah. Apa sedekah yang sunnah? Yang semualah. Wakaf masuk situ, beri anak yatim, apa lagi? Infak di masjid, masukkan ke kotak infak di masjid. Ini semua yang sunnah. Terus apa lagi? Biaya dakwahnya, beri makan haiwan. Itu pun sedekah sunnah. Senyuman, betul kan? Sedekah yang sunnah. Dah boleh faham kalimatnya sekarang. Zakat,
infak dan juga sedekah. Maka seseorang itu mengeluarkan infak fi sabilillah dengan tujuannya apa tadi? Dia boleh bersedekah. Sedekah itu maksud apa? Amalan yang boleh mendekatkan dirinya kepada Allah Subhanahu wa taala. Fahim dong? Fahim dong? Jelas dah ya? Jelas? Baik, di sini kita boleh lihat perbedaan antara sedekah dan juga zakat. Baik, zakat hukumnya wajib. Sedekah sunnah. Zakat hanya boleh ditunaikan pada waktu tertentu. Contoh zakat fitri hanya di bulan Ramadan, kan? Batasnya sampai solat Id, kan? Terus zakat harta harus sampai nisab 1 haul, setahun. Terus harus ada ukurannya. Kalau sedekah bila-bila boleh. Bila-bila boleh. Faham dong? Terus yang menerimanya siapa nanti? Kalau zakat ada orang tertentu, ada golongan tertentu. Kalau sedekah bebas, siapa-siapa boleh. Faham dong? Terus dia punya presentasinya berapa nak kasih. Kalau zakat dia ada ketentuannya. Kalau sedekah terserah, nak 10,000, nak 1 juta, nak 5 juta, terserah. Faham dong? Faham dong? Ini antara perbedaan antara sedekah dan juga zakat. Baik, kewajiban zakat. Nah, selama Nabi berada di Mekah, berapa lama Nabi ada di Mekah? 20 tahun? 15? 12? Pak Hidayat, berapa tahun Nabi berada di Mekah? Senyum pula kan? Baik, Nabi berdakwah 23 tahun, kan? Nabi diangkat menjadi Rasul ketika usia 40. Nabi wafat usia 63. Jadi selama 23 tahun baginda berdakwah. Berapa tahun di Mekah? 13 tahun. Berapa? 13 tahun dan sisanya 10 tahun di Madinah. Ingat, selama 13 tahun di Mekah, semua ayat yang anda buka Quran nanti nih, kalau anda buka Quran, semua surah-surah Makkiyah. Surah-surah Makkiyah itu bercerita tentang apa? Cerita tentang tauhid, cerita tentang akidah, cerita tentang siapa Allah. Tidak ada cerita tentang hukum hakam. Faham dong? Tentang syariat puasa, syariat zakat, itu belum ketika berada di Mekah. Tapi 10 tahun berada di Madinah, baru Allah turunkan ayat-ayat yang disebut surah-surah Madaniyah, yang mana di situ ada peraturan Allah, adab-adab, hukum hakam. Faham dong? Semua itu di Madinah. Maka selama di Mekah, ayat tentang zakat, sangat-sangat sedikit. Contoh, Ustaz, surah Al-Mu'minun. Apa? Surah Al-Mu'minun ayat yang keempat. Wallazina hum li zakati fa'ilun, kan? Ciri-ciri orang beriman apa dia? Salah satunya disebut yang rajin semayang, di antaranya disebut sini wallazina hum lizzakati fa'ilun, yang menunaikan zakat. Allah cuma bercerita tentang orang yang umum sahaja. Faham dong? Belum lagi bagaimana cara menunaikan zakat. Faham dong? Sama juga ayat yang lain, kan, tentang zakat. Surah An-Naml ayat yang ketiga. Allazina yuqimunas salata wa yu'tunaz zakata wa hum bil akhirati hum yuqinun. Dan orang-orang yang solat dan menunaikan zakat, mereka meyakini adanya akhirat. Maka ayat-ayat tentang zakat di Mekah semuanya bersifat umum. Nah, setelah Nabi berhijrah ke Madinah, baru datang ayat bagaimana cara nak berzakat, mengeluarkan
zakat. Diberi dalilnya langsung surah At-Taubah ayat 60. Ni fokus. Ni dia ayatnya. Surah At-Taubah ayat 60. Sudah buka? Ni saya lihat semua main angguk dia ni. Bu, kalau datang kajian sediakan notanya, catat. Ni saya dengar masuk telinga kanan, keluar telinga kiri nanti ni. Semua kepalanya semuanya komputer nampaknya. Kan? Kepalanya semua ada komputer, dah terakam. Baik, ayat apa tadi? Surah At-Taubah ayat 60. Nah, ni ayat yang Allah turunkan di Madinah yang menunjukkan bagaimana cara kita nak berzakat. Bacakan. Siapa nak bacakan? Pak Hidayat. Bacakan Pak Hidayat. Pak Hidayat. Surah At-Taubah ayat 60. Beri mic. Mana mic-nya? Berikan Pak Hidayat. Bacakan ayatnya dulu. Innamas. Ya. Ayat 60 surah At-Taubah. Ya. Ayat dulu, ayatnya. Okey, terjemahannya. Sesungguhnya zakat itu hanya untuk orang-orang fakir, orang miskin, namun zakat yang diinginkan darinya atau malam untuk memerdekakan harta saya, untuk membebaskan orang yang berhutang, untuk berjihad di jalan Allah, dan untuk orang yang sedang dalam perjalanan sebagai keluarga dari Allah. Allah Maha Mengetahui. Baik, nah kalau sedekah semua orang bebas boleh menerimanya. Tapi kalau zakat tidak boleh diberikan selain daripada 8 orang ini. 8 golongan ini, yakni Allah sebutkan dari awal, fakir, miskin. Nanti kita lihat apa beda antara fakir dan miskin. Fakir, miskin, amil zakat. Terus muallaf. Yang keempat, yang kelima raqib. Raqib yang ni apa? Riqab maksudnya hamba sahaya. Hamba sahaya. Terus wal gharimin, orang yang berhutang. Terus wasfi sabilillah, yang berjalan di jalan Allah. Terus yang terakhir ibnu sabil, yakni siapa ibnu sabil? Musafir. 8 golongan ini yang hanya boleh terima zakat. Selain daripada mereka tidak boleh menerima zakat dan hukumnya haram. Haram. Baik, kita lihat satu persatu. Baik, yang pertama, fakir dan miskin. Sama atau berbeza kalimatnya? Okey, apa maksud fakir? Baik. Jadi kalau fakir, kita lihat secara ulama membahaskan. Saya ambil pendapat ulama-ulama Syafi'i. Apa kata ulama Syafi'i? Fakir itu lebih parah daripada orang miskin. Fakir itu lebih parah daripada orang miskin. Dan menurut ulama Syafi'iyah, orang fakir adalah orang yang tidak mempunyai harta dan usaha untuk memenuhi keperluan hidup. Contoh, kita anggap sehari dia perlukan 10.000 rupiah untuk memenuhi keperluan dia. Sehari itu 10
10.000. Jadi dia tu tak ada langsung penghasilan, ataupun mungkin dia dapat 1.000, 2.000, 3.000. Itu cukup tak untuk memenuhi keperluan dia 10.000 tadi? Tidak cukup, maka disebut fakir. Miskin, yes, separuh. Kalau tadi di bawah separuh kan, fakir. Tak ada langsung ataupun di bawah separuh. Kalau orang miskin, dia boleh memenuhi keperluan, contoh ni 10.000 dia perlukan sehari, tapi dalam hari itu dia cuma boleh penghasilannya 5.000. Mungkin dapat separuh saja, masih juga tidak memenuhi keperluan hidupnya, cuma bisa separuh, selebihnya belum mampu, maka itu disebut orang miskin. Faham tak? Ini perbedaan secara umum. Jadi orang fakir adalah di bawah separuh, atau tidak ada langsung penghasilan, ataupun tidak ada harta sama sekali. Kalau orang miskin, dia bekerja tapi masih juga tidak cukup memenuhi keperluan hariannya. Faham tak? Itu disebut orang miskin. Sekarang orang kaya boleh apa tidak terima zakat? Baik. Orang kaya boleh apa tidak terima zakat? Nah, di situ kita lihat orang kaya masih ada yang boleh terima zakat, tapi lihat dia tu di golongan yang mana nanti. Ambil zakat, bisa? Orang yang gorimin, yang terlilit utang, bisa? Bisa? Apa lagi? Fakir miskin tak mungkin lah kan? Mu'alaf yang kaya, bisa fi sabilillah. Nanti kita lihat satu-satu. Baik, di sini fakir miskin yang kalau dia mampu cari nafkah, bagaimana? Bolehkah memberi zakat kepada fakir miskin yang mampu mencari nafkah? Kalau dia memenuhi semua keperluan hidupnya, maka tidak boleh. Tapi kalau dia belum bisa memenuhi, cukup hanya mampu separuh ataupun kurang daripada itu, maka boleh terima zakat. Baik, sekarang pertanyaan saya, jangan samakan fakir miskin dengan pengemis. Pengemis belum tentu dia boleh termasuk dalam fakir miskin, walaupun dia meminta. Ini Nabi sebut, belum tentu orang yang minta itu termasuk yang boleh menerima zakat. Faham tu? Jelas ni yang tepi jalan yang minta ngantum tu. Kira-kira antum yakin itu benar-benar miskin dia? Saya dengar, saya itu pengalaman saya dapat orang Indonesia tu, dia tu kerja toko bangunan. Toko bangunan, sehari dia dapat upah 30.000. Tapi dia tinggalkan pekerjaan dia, langsung dia mengemis. Bila mengemis, dia akan dapat sehari penghasilannya bisa sampai 100.000. Faham tak ni? Jadi dia dah tinggalkan kerja toko bangunan, mengemis jalan dia sehari, boleh dapat 100.000. Boleh bayangkan? Nah, belum tentu orang pengemis itu boleh termasuk dalam golongan yang terima zakat. Lihat betul-betul. Apalagi yang di luar tu, yang suruh anak-anak, yang suruh di tepi-tepi jalan tu kan, di lampu isyarat tu, ada yang minta tu. Belum tentu mereka boleh terima zakat. Faham tak? Takut mereka ini adalah apa ya? Apa sebut sini? Mafia, golongan yang dikawal oleh sesuatu kelompok lah. Dari sini suruh mengemis, kan? Duitnya tak pergi kepada mereka, duitnya pergi kepada tuan dia, contoh. Nah, ni hati-hati. Ingat ya, yang meminta belum tentu boleh terima zakat. Jadi antum kena tahu orang itu benar-benar apa, fakir atau miskin. Baik, yang ketiga, amil zakat. Nah, dengar baik-baik. Ini ramai masjid yang salah. Takmir masjid belum tentu dipanggil amil zakat. Boleh faham? Takmir masjid belum tentu dia boleh dikira sebagai amil zakat. Ni ramai yang belum faham. Dia jadi orang diterima zakat semua daripada semua orang, terus dia pun potong.
terus sisanya beri kepada orang lain. Tak boleh, hukumnya haram. Siapa amil zakat? Yes. Ulama Syafi'i kata dua syaratnya. Yang pertama syaratnya, dia diangkat oleh penguasa, pemerintah. Faham tak? Ya, orang yang di atas melantik dia sebagai amil zakat. Dan yang kedua, tugas dia memang berkaitan dengan zakat. Faham tak? Dia yang terima zakat, kumpul zakat, dan dia juga yang mendistribusikan. Dia yang menyerahkan kepada ini tugas dia. Faham tak? Dua syarat ini penting. Takmir termasuk apa tidak? Takmir tidak termasuk. Takmir cuma wakil. Tugas antum terima, terus beri kepada orang. Tak ada potongan untuk antum. Jangan ambil, oh ni presentasi saya untuk ambil zakat. La. Faham tak? Kecuali dilantik oleh pemerintah. Ni ramai yang tak faham. Ustaz, kan ada golongan ni, takmir kami sendiri yang mendistribusikan. Contoh, memang antum sendiri yang distribusikan, kami saya hantar. Antum kalau nak ada dua aja. Satu, antum dapat kerja sosial, bakti sosial. Faham tak ni? Jadi antum cuma kerja tanpa gaji. Tak boleh ambil daripada zakat itu. Faham tak? Tak boleh ambil duit daripada zakat. Antum buat kerja itu lillahi ta'ala. Ustaz, duit bensin macam mana nanti ni kan? Contoh, saya hantarkan ni. Kalau tetap nak dapatkan imbalan, maka takmir itu harus ambil duit yang bukan daripada zakat untuk menggaji. Boleh faham? Contoh Pak Yusuf. Mana Pak Yusuf kan? Pak Yusuf dia nak dia kumpul duit zakat. Terus dia nak minta orang pergi hantarkan kepada semua orang kan, ada duit bensin apa kan? Maka duitnya tak boleh pakai daripada zakat. Dia ambil daripada mungkin infak masjid. Kan? Boleh untuk beri dia sagu hati. Karena apa? Membantu. Boleh faham? Amil zakat bukan takmirnya. Takmir tak sama dengan amil zakat. Saya lihat rata-rata masjid itu dia potong. Oh, duit kami ni untuk bahagian amil zakat. Tak boleh, duit haram jadinya. Faham tak? Faham tak? Baik, nanti pertanyaannya. Lanjut. Lanjut. Baik, yang keempat, mu'allafatu qulubuhum, orang yang ingin dilembutkan hatinya, yakni golongan mu'allaf. Bisa jadi dia tu baru masuk Islam, ataupun bisa jadi dia orang kafir tapi hatinya udah lunak kepada Islam. Jadi kita beri zakat tadi untuk supaya menarikkan hati dia masuk kepada Islam. Nah, dia susah nih, maka kita pun bantu dia beri zakat supaya hatinya masuk ke dalam Islam. Ni orang yang boleh, ataupun orang yang lemah imannya, lemah, maka kita beri zakat itu untuk menguatkan hatinya, menguatkan imannya. Faham dong? Faham dong? Jelas ya? Jadi kalau di kalangan kafir dia tertarik kepada Islam dan condong nak masuk Islam, maka kita boleh bantu orang tersebut masuk dalam kategori mu'allafatu qulubuhum. Faham dong? Baik, yang kelima, budak. Budak tak usahlah, budak zaman sekarang tak ada. Budak tidak ada. Next. Apa lagi dah? Gharimin. Okey, yakni orang yang terlilit hutang. Baik, golongan keenam yang terlilit hutang. Jadi hutang ini pun boleh terima zakat, tapi ada syarat yang harus dipenuhi sebelum dia terima zakat. Apa syaratnya? Yang berhutang itu adalah orang muslim. Orang muslim, bukan ahlul bait. Ini penting. Bukan ahlul bait. Apa ahlul bait? Bukan keturunan Nabi SAW. Jadi para habaib haram terima zakat. Para habaib haram terima sedekah. Yang antum boleh beri dengan para habaib hadiah. Kalau sebut sedekah, la. Faham tak? Karena kemuliaan mereka tadi. Kenapa zakat mereka tak boleh terima? Walaupun miskin. Habaib itu miskin. Dia diharamkan oleh Nabi SAW
untuk terima zakat. Kenapa? Apa tujuan zakat, Pak? Nah, apa tujuan zakat? Untuk membersihkan harta kita. Maka kita beri zakat. Maka Nabi sebut zakat itu adalah kotoran manusia. Bahwa keturunan aku tak akan terima kotoran manusia. Faham dong? Jadi ahlul bait tak boleh terima zakat. Faham dong? Jadi kalau dia berhutang sekalipun, masuk dalam asnaf sekalipun, tidak boleh. Tidak boleh. Terus dia adalah orang yang berhutang bukan kerana rangka maksiat. Saya ini hutang gara-gara kalah judi. Tak boleh minta duit zakat. Faham dong? Macam apa katakan? Saya berhutang nak kahwin lagi. Itu bukan membolehkan antum terima zakat. Dia berhutang untuk memenuhi keperluan hidupnya tadi. Duit tak ada, nak beri makan anak tak bisa, maka dia pun berhutang. Nak bayar sewa rumah tak bisa, kan? Dia pun berhutang untuk memenuhi keperluan hidupnya tadi. Maka boleh dia terima zakat. Faham tak? Dan juga disebut syaratnya zakat itu hutang itu mesti segera dilunasi. Segera, bukannya tempoh yang panjang. Contoh, dia itu berhutang dan bayarnya 5 tahun lagi, maka belum boleh terima zakat. Hutangnya udah sampai batas waktunya, harus segera dilunasi, baru dia boleh minta untuk terima zakat. Ini orang-orang yang berhutang. Faham dong? Faham dong? Dan yang ke berapa dah? Ketujuh. Baik, yang ketujuh, fi sabilillah. Baik, ini pembahasannya. Baik, ini panjang sikit nih. Fi sabilillah, ulama 4 mazhab mengatakan makna fi sabilillah ni adalah golongan yang pergi berperang. Berjihad di jalan Allah. Ini 4 mazhab sepakat. Sepakat. Jadi tak boleh selain daripada itu terima zakat. Maksudnya tujuannya untuk beli pedang, untuk beli senjata, untuk urusan peperangan, baru boleh terima zakat. Baik, ulama zaman sekarang dia meluaskan lagi makna fi sabilillah. Kalau 4 mazhab mengatakan fi sabilillah itu hanya dalam urusan peperangan, ulama zaman sekarang, saya ambil pendapat Allah yarham Syekh Dr. Yusuf Al-Qardawi. Syekh Dr. Yusuf Al-Qardawi. Dari beliau meluaskan makna fi sabilillah. Jadi orang yang menegakkan syiar Allah, orang yang berdakwah menegakkan syiar Allah pun disebut fi sabilillah. Sabar dulu. Jadi siapa yang masuk sini yang menegakkan syiar Allah? Yang pertama penuntut ilmu. Apa? Penuntut ilmu. Dia ini sepenuh waktu belajar. Tak ada waktu nak cari nafkah, maka boleh beri zakat. Dan dia belajarnya itu hal agama. Faham dong? Ini boleh. Terus ustaz-ustaz yang berdakwah, dai-dai yang menegakkan syiar Islam. Dan lihat dulu, kalau ustaz tu kaya tak usahlah. Faham dong? Antum nampak ustaz tu masuk juga ke golongan fakir, masuk juga ke golongan miskin. Ustaznya biasa, maksudnya sepenuh waktu dia tujuannya ngajar, contohnya, kan? Ngajar, tidak ada pekerjaan lain. Kalau dia buka bisnes sendiri, tak boleh. Faham nih? Ulama kata, kalau ustaz tu dia ada perniagaan sendiri, buka toko makan, maka dia tak boleh terima zakat, sebab dia dah ada penghasilan. Ini ustaz yang benar-benar ialah dengan berdakwah sajalah dia dapat penghasilan, contohnya, kan? Wang daripada sagu hati masjid itulah dia memenuhi keperluannya. Ustaz ini boleh antum beri masuk dalam kategori fi sabilillah. Baik, selanjutnya kalau orang minta dana untuk bina pondok pesantren, boleh nak masuk dalam fi sabilillah?
Orang minta dana bangun pondok pesantren. Tidak boleh. Tidak boleh. Tidak boleh. Itu boleh masuk ke benda yang lain. Contoh wakaf. Boleh dengan wakaf. Boleh dengan sedekah yang lain. Tapi jangan dengan zakat. Nah, kalau kiai itu memang masuk ke golongan asnaf, dia lewat daripada asnaf miskin ataupun fakir. Boleh dari situ. Jangan daripada fi sabilillah. Faham dong? Faham dong? Ini penting ya. Terus yang bangun untuk benda-benda macam kalau masjid, boleh tak masuk fi sabilillah? Bangun masjid, saya terima uang zakat. La. Tidak boleh. La. Tidak boleh. Kerana tidak masuk dalam lapan asnaf. Kadang-kadang orang dia ambil kalimat apa tadi? Ustaz kan fi sabilillah. Fi sabilillah. Nah, fi sabilillah bukan semua fi sabilillah. Masjid boleh terima dana daripada selain zakat, kan? Infak, bangun masjid, boleh apa tidak? Boleh. Wakaf boleh apa tidak? Boleh. Maka zakat tidak boleh diterima. Ingat, takmin masjid jangan terima uang zakat pakai bangun masjid. Tak ada kan? Saya harap tak ada lah, kan? Tak ada. Harap tak ada. Kecuali contoh yang boleh terima masjid untuk bangun masjid siapa? Contoh dia di negara minoritas Islam. Minoritas Islam. Tak ada orang nak nyumbang untuk bangun masjid. Jadi dia boleh minta dana zakat untuk bangun masjid. Faham tak? Itu boleh. Memang tak ada orang nak menyumbang, kan? Negara lagi contoh di negara kafir. Itu masuk fi sabilillah. So apa dengan ada masjid nanti dia boleh syiar dakwah. Itu boleh. Tapi kalau masjid kita yang rata-rata sekarang ini dana yang lain. Jangan dana masjid. Dana zakat. Jangan dana zakat. Faham dong? Faham dong? Maka saya selesaikan dulu. Yang terakhir apa? Ibnu Sabil. Baik, Ibnu Sabil. Siapa Ibnu Sabil? Musafir. Baik, musafir yang mana ni? Sekati dia. Jadi musafir bukannya dia nak jumpa isteri nombor 2, nombor 3, bukan? Itu bukan musafir. Isteri 1 di Pontianak, isteri 2 di Sambas. Dia musafir lah dia, nak jumpa isteri. Itu bukan. Faham dong? Musafir maksudnya dia dalam rangka bukan maksiat. Dia benar-benar kehabisan bekal dalam perjalanan. Tak ada duit, tak ada makanan, nak beli makanan. Tak ada nak naik bus, nak nyewa, tak bisa. Maka orang ini boleh dibantu untuk dia melanjutkan musafirnya. Faham dong? Walaupun dia kaya tadi, tapi dalam perjalanan musafir dia tak ada, habislah bekal dia, maka boleh dia terima uang zakat. Syaratnya apa tadi? Yang pertama, Muslim, bukan termasuk ahlul bait, bukan keluarga Nabi SAW. Kedua, tidak memiliki harta saat untuk nanggung biaya ongkos dia tadi pulang, tidak ada. Terus yang ketiga, safarnya itu bukan tujuan maksiat. Dia nak pergi ke Malaysia untuk pergi berjudi. Tiba-tiba habis dah bekal dia. Itu haram hukumnya, antum bantu. Faham dong? Baik, ni 8 asnaf yang wajib kita berikan zakat. Baik, sekarang pertanyaan saya sebelum antum nanya. Ahli keluarga boleh terima zakat apa tidak? Siapa yang kuat sangat tadi tu? Boleh. Pak RT. Pak RT jawab, Pak RT. Boleh apa tidak? Keluarga menerima zakat. Belum. Oh, hati dia. Ya, betul. Dia pula jawabnya. Baik.
ada kerabat yang boleh terima, ada kerabat yang tak boleh terima. Baik, yang pertama, isteri boleh terima zakat? Tak boleh. Sebab apa? Yes, siapa-siapa dalam kerabat itu dalam ditanggung terima nafkah, maka tidak termasuk dalam golongan terima zakat. Anak tak bisa. Tapi suami boleh tak isteri beri ke suami? Kesian dia suami dia ni. Sampai terpaksa terima zakat daripada suami. Daripada isteri. Boleh tak? Suami tak boleh beri zakat kepada isteri. Tapi isteri boleh apa tidak beri kepada suami? Bolehlah. Maka ada kisahnya seorang isteri, anda lupa nama perempuan ni. Siapa nama perempuan? Zainab ke namanya. Jadi beliau ni suaminya namanya Ibnu Mas'ud, sahabat Nabi Ibnu Mas'ud. Ibnu Mas'ud ni miskin. Maka Zainab ni memang dari keluarga yang kaya. Dia kata, boleh apa tidak saya beri zakat kepada kamu? Maksudnya dia nak beri kepada suami. Maka Ibnu Mas'ud kata, aku tidak tahu. Tanyalah dengan Rasulullah. Maka kata Ibnu Mas'ud, aku tak maulah. Kalau kau nak nanya, kau jangan pergi nanya. Jadi minta Zainab pergi nanya. Maka pergilah dia jumpa Nabi SAW. Ya Rasulullah, boleh apa tidak aku isteri berikan zakat aku kepada suami? Maka kata Nabi SAW, boleh dengan syarat tadi suaminya termasuk dalam asnaf, miskin. Dari Ibnu Mas'ud miskin, maka dia boleh terima zakat daripada isteri. Jadi kesian juga ya. Nah, dengar baik-baik, ayah dan ibu, orang tua kita tak boleh, sebab kita wajib nafkahi orang tua, tidak boleh. Kakek nenek, datuk nenek pun tidak boleh, harus beri nafkah kepada mereka. Terus anak-anak laki dan perempuan pun tidak boleh, sebab wajib kita beri nafkah. Kepada isteri pun tidak boleh, kan, wajib beri nafkah kepada isteri. Suami boleh, disyaratkan termasuk dalam 8 asnaf. Adik-beradik boleh kalau dia masuk dalam 8 asnaf. Terus saudara laki belah ayah, paman, bibi, boleh kalau dia masuk dalam 8 asnaf. Saudara laki-laki atau perempuan belah ibu pun boleh kalau dia masuk dalam 8 asnaf, tidak ditanggung. Nah, selama tidak ditanggung oleh kita, maka boleh beri zakat dalam ahli keluarga, dan itu pahala lebih besar. Nabi sebut, antum beri zakat dengan fakir dan antum beri zakat kepada ahli keluarga sendiri, berbezanya 2 pahala. Kalau antum beri dengan fakir miskin atau golongan asnaf, 1 pahala mengeluarkan zakat, pahala mengeluarkan zakat. Tapi kalau antum beri kepada keluarga kita sendiri yang memang termasuk 8 asnaf, maka antum dapat 2 pahala. 1 pahala mengeluarkan zakat, 1 lagi pahala menyambung tali silaturahim. Fahim dong? Sekarang, boleh apa tidak beri kepada kerabat yang janda? Jawab. Nah, selama tidak ada yang nanggung, boleh. Baik, silakan yang mau nanya, silakan. Karyawan kita, lihat kalau dia termasuk 8 asnaf tadi, boleh. Lihat asnaf ini orang miskin, boleh, gitu, boleh. Karyawan yang muslim ya, muslim, jangan kafir. Nah, baik, lagi. Siap, Pak Hidayat. Dah selesai? Udah. Silakan yang pertama. Kalau usaha itu ketidakmampuan berbagi, mau berkeinginan bertujuan. Saya mau pergi ke mana? Maksudnya belum pergi.
belum pergi tak boleh terima. Iya, tidak termasuk yang menerima zakat. Yang dimaksudkan Ibnu Sabil, dia dalam perjalanan, dia tengah pergi ini tiba-tiba habis bekal. Nah, itu yang boleh terima. Contoh nih, yang biasa-biasa yang pekerja apa keluar negara, kan? Apa sebutnya? Yang pergi kerja. TKI kan? Mereka tidak mampu nak pulang, maka boleh beri dana zakat tadi. Untuk bawa mereka pulang lagi. Jadi bukannya belum mula, dia dah mula dah. Dah di tengah perjalanan habis bekalnya, tak ada duit, tak ada apa, baru boleh dibantu dengan memberi zakat supaya dia kembali lagi ke tempat asalnya. Itu dia, Pak. Itu yang pertama. Yang kedua, diartikan sebagai hadiah dari orang yang belum belajar. Orang pemberiannya dihargai. iya. Boleh, masjid. Iya, tapi disebutnya itu akadnya itu harus antum sebut akadnya sebagai hadiah. Duit infak. Maka infak kan umum, mengeluarkan hak. Boleh. Infak boleh. Sedekah jangan. Infak kan mengeluarkan harta, kata umum kan? Dia kan kata umum. Ini hadiah saya, ini infak saya, tidak ada masalah. Jangan sebut kalimat sedekah. Sedekah tidak boleh. Ataupun antum sebut kalimat zakat, tidak boleh. Gitu dia. Jadi contoh nih, undang habaib acara tausiah. Antum bagi ini kafalahnya, kan? Beri kafalahnya tadi. Ini hadiah dari kami. Boleh. Walaupun itu duit infak tadi, tidak ada masalah. Iya, jangan duit zakat, itu penting. Yang dalam ini artinya orang Enggak, masuk orang, perorangan. Iya, betul. Mereka ini perorangan semuanya. Yes. Perorangan. Nah, 8 asnaf. Nah. Apa deh? Dua rem yang apa maksud? Enggak boleh. Dia beli mobil tak bisa bayar. Langsung minta duit zakat. Enggak boleh lah. Enggak boleh. Dia memenuhi keperluannya, tak ada duit untuk makan, tak ada duit untuk minum, nanggung keluarganya beli pakaian, tak ada untuk menyewa rumah tadi, tidak ada, maka bisa. Boleh. Bisa. Maksudnya. Karena tempat tinggal tadi. Bukan untuk kemewahan lah. Sip. Ada lagi? Waalaikumsalam. Ini Pak RT. Mana Pak RT? Kemarin tak hadir? Ada sembunyi ya. Iya. Mengapa ayat ini tidak masuk dalam Kalau bolehkah memberikan zakat dengan selaku bagus. Nah, saya suka pertanyaannya. Yang pertama, baru hari ini pertanyaannya bagus. Kalau kemarin itu saja ngetes ustadznya. Baik, pertanyaan yang pertama tadi, kan? Anak yatim kenapa tidak masuk dalam terima zakat? Memang anak yatim tidak ada dalam list zakat. Tapi kalau mereka itu miskin, syaratnya asnaf, masuklah anak yatim yang miskin, anak yatim yang fakir, maka boleh terima zakat. Secara khusus tidak. Sebab anak yatim bisa kita beri dengan dana yang lain. Sedekahnya langsung kepada anak yatim. Maka anak yatim tidak masuk dalam zakat. Kecuali dia syarat tadi, dia miskin, dia fakir, anak yatim yang terlilit utang, itu boleh. Sip. Yang pertama. Yang kedua, yang mana lebih baik? Kita beri zakat melalui amil atau langsung? Langsung.
saya lebih suka langsung. Sebab kita transfer pakai, memang dah canggih, online semuanya, belum tentu duit itu sampai. Diapakan wallahu a'lam. Jadi lebih baik kalau kita berikan. Ni saya suka beberapa jemaah saya itu kan kadang-kadang langsung, Ustaz, ni untuk fi sabilillah. Maka saya terima. Dia langsung, dia rasa lebih tenang, dah sampaikan kepada asnafnya tadi. Lebih dia yakin duitnya sampai. Saya dah salahkan amil zakat dia yang lembaga-lembaga tak. Lebih baik kalau kita langsung yang berikan. Boleh transfer, tapi kita tahu orangnya tadi. Gitu. Boleh, saya tak salah, bukan saya kata jangan ambil zakat. Boleh kalau antum merasa. Tapi kalau lebih utama, kalau antum bisa langsung. Lebih baik, lebih bagus gitu. Ya. Ada lagi? Iya. Jadi masalah Jangan masalah janda. zakat mal. Belum, sabar. Belum lagi. Tak apalah, lain-lain lah apa dia. Ya. Kalau saya bisa jawab kali ini, kalau enggak lain kali. Zakat mal ada waktu dan besar. Betul. Itu apakah kita serahkan sekaligus ke tempat ataupun kita bagi-bagi Ustaz? Bagus pertanyaannya. Ini pun saya suka pertanyaannya. Baik. Contoh antum dapat keluarkan zakat mal. Contoh zakat mal yang antum untuk ini harus keluarkan 2,5%, kan, 2,5%. Di situ kita ambillah 5 juta. Contoh 5 juta. Jadi 5 juta tu boleh beri langsung ke satu asnaf, boleh. Contoh ambil fisabilillah sekalian 5 juta pun boleh, ataupun nak dibahagikan pun boleh. Jadi 5 juta tu bagi 5 ke, tadi tak semestinya wajib semuanya terima. Faham tak? Jadi boleh pilih salah satu. Nak beri anak yatim ke boleh, nak beri fisabilillah ustaznya ke langsung pun boleh, terserah. Ya. Sip. Okey, Bu, ada Bu? Pertanyaan? Ya, Bu. Hah? Kalau zakat mal uang, Bu. Zakat mal. Hah? Zakat fitrah lebih baik beras. Nah, lebih baik beras. Nah, lebih baik. Maksudnya masjid dia akan terima uang, terus ditukarkan ke beras, gitu. Berapa kilo kan? Saya tidak tahu masjid sini sama ke? Sama? Sini. Antum beri beras ke beri duit? Di konversi ada ya? Kita beli duit kan, disuruh masjid dah siapkan berasnya. Jadi akadnya nanti dengan beras tadi. Cuma kita beri duit boleh. No. Tapi mazhab Hanafi dia memudahkan untuk memudahkan zakat fitrah, maka mazhab Hanafi membolehkan transaksi uang. Jadi kita transfer ke bank kan, yang ada kutip zakat tu. Tapi lebih baik kalau saran saya langsung dengan beras. Gitu. Dipikul. Jadi tak salah, dua-dua boleh, Bu. Tapi lebih afdolnya pakai beras. Ada lagi? Sana dulu, Pak. Sana. Ya. Sila, Pak. Jangan nanya yang aneh-aneh. Silakan. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Zakat mal. Hitungan mencapai besoknya dan review setahun. Iya. Nah, ternyata dalam pelaksanaannya hanya memberikan zakat mal ini mungkin kesibukannya misalnya hari ini tanggal ini sudah waktunya memberikan 1 tahun atau 2 tahun. Ternyata dana kesibukannya lupa mungkin bisa sebulan katakan atau 2 bulan. Oh, bukan pada waktunya. Tidak ada masalah selama menunaikan zakat boleh. Zakat mal boleh. Zakat fitrah tak bisa, harus dalam batas
waktu yang ditentukan, hujung Ramadan sampai sholat Id. Kalau zakat mal, walaupun dah tempoh setahun, kan, bapak mungkin sebulan setelahnya baru tunaikan zakat itu, boleh, masih boleh. Siap. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya, silakan Pak. Praktik zakat. Yang saya tanyakan di sini, Iya. cara prakteknya supaya dalam ibadah sesuai dengan Iya. jadi prakteknya turunnya dengan selalu akal sebagai yang itu satu yang pertama. Lalu yang kedua, khusus anak-anak yang bukan Islam, yang lain. Anak angkat Yang bukan Islam diangkat oleh bangsa sejak bila? Kecil. lahir ataupun setelah dewasa. Terus setelah dewasa? Iya. Setelah dewasa. Apakah dan termasuk tanggungan jawab orang yang menangkan dengan berita yang kedua. Lalu dalam praktik zakatnya apakah dibolehkan? Kalau Baik. Jadi yang pertama tadi soal cara niat tadi. Baik, dengar baik. Kalau tiga mazhab yang lain, niat itu tidak perlu dilafazkan. Tiga mazhab, Maliki, Hanafi, Hambali. Jadi tidak ada usolli, tidak ada nawaitu. Kecuali Syafi'i dia nak melafazkan niat tadi. Lafazkan. Maka dalam muamalah pun ada lafaznya. Harus saya jual, saya beli. Kalau tidak disebut, maka tidak sah muamalah tersebut. Ini mazhab Syafi'i. Maka dalam kita berzakat, maka kan kita terima, saya berikan zakat, menunaikan zakat tahun ini dan sekian. Boleh. Bapak langsung niatkan dalam hati pun dah cukup dah. Dalam hati niatkan saja. Saya menunaikan zakat ya Allah. Ni zakat aku berikan pada asnaf sekian. Dah. Itu dia. Tidak perlu repotkan. Harus niatnya panjang dah. Ya. Sip. Dan terus minta yang terima zakat tadi, minta kalau boleh doakan. Dah itu saja. Dah kan? Yang pertama, yang kedua itu tadi, anak angkat. Apakah ditanggung? Nah, apakah pertanyaan itu ditanggung ke atau tidak? Itu. Baik. Dalam Islam, kalau kita ambil anak angkat, kalau kita tidak, si ibu tadi mengambil dari kecil lah ya Pak, sebelum usia 2 tahun diangkat dan ibu angkat tadi menyusuinya. Nah, Nabi sebut 5 kali susuan. Dengan 5 kali anak tu menyusu sampai kenyang, maka langsung jadi mahram. Jadi anak persusuan. Tapi kalau ibu tu ambil sahaja tanpa menyusukan anak tersebut, maka tetap jadi bukan mahram dan tidak boleh terima harta waris dan sebagainya. Tidak termasuk anak angkat. Termasuk bapa angkat, emak angkat, abang angkat dan sebagainya. Tidak ada terima bahagian apapun. Tak boleh jadi wali. Nah, syaratnya tadi. Ya Pak ya. Jadi anak angkat walaupun tadi dia harus diangkat dari kecil sebelum usia 2 tahun dah disusukan. Nah, baru langsung jadi anak persusuan. Nah, baru jadi mahram. Nah, bisa dapat bahagian dan sebagainya. Ataupun kita ambil anak angkat di kalangan keluarga kita sendiri. Anak paman, anak bibi diangkat, itu langsung walaupun tidak disusukan tetap jadi mahram kita. Jadi anak yang luar tadi harus disusukan. Kalau tidak disusukan, tetap dalam Islam tidak dikira sebagai anak yang sah, gitu. Sip ya? Maka zakat pun tidak boleh diterima. Ya. Sip? Okey. Ada lagi? Sudah? Ada lagi? Tak sudah Pak RT. Mu'alaf dia tadi dia terima zakatnya untuk menguatkan imannya walaupun dia kaya, boleh. Dengan niat tadi, dengan terima zakat tadi akan menguatkan iman dia lagi lebih kuat kepada Islam. InsyaAllah boleh.
Sampai dia dah kuat iman. Jadi mu'allaf ni tak, masalah mu'allaf ni lagi. Mu'allaf ni tak ada batasannya. 2 tahun, 3 tahun. Mu'allaf tu batasannya bila? Bila dia dah ngerti solat, dia dah ngerti tentang kewajipan, itu dah tak disebut lagi mu'allaf. Udah jadi saudara seagama kita. Walaupun itu dalam tempoh setahun. Gitu Pak. Dah faham tentang Islam. Minimal dia tahu tentang solat. Kan? Bacaannya dan sebagainya. Udah. Yes. Nah gitu dia. Jadi tak ada batasan 10 tahun, 20 tahun harus disebut mu'allaf lah. Selama dia ngerti Islam dah, maka tidak lagi disebut mu'allaf. Dia jadi saudara Muslim. Nah, tak ada masalah, berikan kepada yang lain, boleh. Lebih memerlukan, itu dia tadi. Contoh ni, ada orang kaya mu'allaf, terus ada fakir miskin. Dahulukan fakir miskin dulu. Gitu, itu lebih bagus. Nah, sip, udah ya? InsyaAllah dalam pertemuan berikutnya, saya nak tahu kata berubah ni jadual ni. Ya Pak Hasan ya? Jadi tak apalah, nanti pertemuan berikutnya baru kita rincikan tentang zakat mal, insyaAllah. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tutup dengan tasbih kafarah. Subhanallah bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.